Tak tahu semua kod TuneTalk? Hari ini saya tunjuk lengkap dalam satu video. Hai semua, dalam video ini saya akan tunjuk semua kod USSD TuneTalk Vij dari balance sampai internet. Kod paling penting ialah darah 111 TOHAG-D. Ini menu utama untuk semua servis. Untuk semak baki, dial atau 133 aki. Anda boleh lihat kredit dan tempoh sah. Untuk semak internet, dial Cara 134 GHz. Baki data akan dipaparkan. Untuk semak internet, dial teratur 134 HDD. Baki data akan dipaparkan. Untuk tambah nilai, dial karta 122 hatiki dan masukkan PIN anda. Ingat kod penting ini untuk penggunaan harian. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Jumpa lagi!